KPM. Nah, ucu tengok ni, banyak buah-buahan dan sayuran ni kebun ni. Banyaklah, ucu nak makan buah mangga ni. Buah mangga ni masak lah. Bila Alok sebut kata masak, Alok baru ingat. Teringat Cikgu Su telah memberi tugasan untuk menguji sifat penyabaran seperti buah dan sayur ni. Assalamualaikum. Apa yang dibuahkan tu? Waalaikumsalam. Angga nak uji buahan ni, Mak Teh. Oh, bagus tu jalankan uji kaji. Tapi Mak Teh, dulu Cikgu Su ajar cara menguji sifat bahan kimia sama ada berisi, beralkali ataupun neutral, kita perlu gunakan kertas litmus. Oh, jadi sekarang tak ada kertas litmus lah ya? Jangan risau. Sebab ada bahan lain yang boleh menggantikan kertas litmus. Oh, ada bahan lain? Betul. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada murid-murid yang menonton maupun cikgu-cikgu yang sedang menonton. Saya ucapkan selamat menonton Mahir Didik TV KPM. Baiklah, adakah anda semua bersemangat, bersedia untuk pembelajaran kita hari ini? Ha, semestinya saya di sini sangat-sangat-sangat bersemangat. Cakap pasal bersemangat, semalam kita baru sahaja menyambut Hari Malaysia. Jadi kibarkan jalur gemilang anda, tanda kita cinta negara kita, negara Malaysia. Baiklah, sebelum kita mula, saya paling suka nak ingatkan kepada murid-murid di rumah dan mereka anda semua yang menonton tentang penjagaan SOP. Ha, ini kena ambil kira sebab ia penting menjaga kita dan juga orang-orang sekeliling kita. Ha, macam mana tu? Pakai pelitup muka macam abang Musim pakai ni. Ha, pakai dengan kemas, tutup hidung dengan mulut sebaik-baik mungkin. Kemudian jaga jarak kita sekurang-kurangnya 1 meter dengan orang sekeliling kita. Dan yang paling penting, kena sentiasa rajin cuci tangan dengan air sabun. Kalau tak ada air sabun, gunalah gel pembasmi kuman. Ha, dengar tu. Jangan orang kata ambil ringan sebab kita belum menang. Baiklah. Ha, saya dekat sini bersemangat dan tentunya saya rasa seronok sebab saya nak memperkenalkan cikgu saya yang saya telah pun berganding. Dan hari ini saya berganding sekali dengan Cikgu Su. Assalamualaikum Cikgu Su. Waalaikumsalam. Saya bila dengan Cikgu Su ni, saya rasa seronok. Oh, alhamdulillah. Sebab tenaga yang cikgu bawa tu tenaga positif cikgu. Okey. Terima kasih. Okey cikgu. Okey cikgu, sihat ya? Alhamdulillah. Okey, alhamdulillah. Cikgu, saya nak tanya apa kaitannya gimmick tadi, cikgu berborak tadi dengan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu? Ya, sebab tadi kan ada masalah nak kajikan bahan berasid, beralkali dan neutral. Tapi tak ada kertas litmus. Macam mana nak bezakan kan, cikgu? Ya, jadi apa yang kita akan belajar pada hari ini ialah kita akan fokuskan, mahirkan diri kita dengan pengganti kertas litmus. Jadi kita dapatlah membezakan yang mana satu bahan yang bersifat asid dan yang mana satu lagi bahan bersifat alkali, cikgu kan? Ya, betul. Kebiasaannya cikgu dalam kita punya kehidupan harian, asid ni kita guna untuk apa dan alkali ni kita guna untuk apa, cikgu? Banyak. Biasanya kan kalau bahan berasid, kita boleh makan tak musim asid ni sebenarnya? Asid cikgu eh? Kalau asid ni menghakis cikgu. Menghakis. Tapi pernah tak musim makan benda makanan yang rasanya masam? Mestilah pernah cikgu. Saya suka yang masam-masam cikgu. Ya. Salah satu kegunaan asid digunakan dalam makanan kita. Yang semula jadi pun ada. Macam buah-buahan kan yang rasa
masam itu mempunyai sifat asid. Nanti kita akan belajar layari slot kita ni lebih lanjut untuk mengetahui bahan-bahan, lebih banyak bahan asid, bahan alkali dan jangan lupa bahan neutral. Bahan neutral. Baiklah cikgu, tadi saya dah ingatkan murid-murid dan mereka yang menonton tentang penjagaan SOP cikgu. Betul. Macam biasa kita dekat studio ni kita jaga jarak kita 1 meter sekurang-kurangnya. Dan juga cikgu, kita kena sanitasi tangan kita dahulu cikgu. Okey, persilakan cikgu. Okey, saya dulu ya. Okey. Okey, saya pakai. Okey, gosok-gosok rata. Okey cikgu. Saya nampak di hadapan saya ni ada macam-macam bahan cikgu. Mungkin bahan ini akan kita gunakan untuk uji kaji kita hari ini. Apakah bahan-bahan yang ada di hadapan kita ni cikgu? Banyak bahan-bahan yang kita nak uji. Tapi sebelum kita nak uji ini, kita perlulah tahu dulu apa yang perlu kita capai pada hari ini. Apakah yang perlu kita capai, cikgu? Jadi kita rujuk slide kita. Jom sama-sama kita rujuk slide kita. Okey. Jadi yang pertama, dia standard kandungan dia ialah apa dia? Asid dan alkali. Okey, untuk standard pembelajaran, boleh tak Mohsin tolong bacakan? Standard pembelajaran cikgu boleh? Ya. 8.1.3 meneroka bahan lain yang boleh menguji bahan berasid, berakali dan neutral cikgu. Okey, baik. Yang kedua, yang 8.1.4 menjelaskan pemerhatian tentang asid dan alkali melalui lakaran TMK, penulisan dan lisan secara kreatif. Betul tu. Ya, jadi hasil pembelajarannya pula ialah kita saksikan. Okey, yang pertama Mohsin bacakan. Menjalankan uji kaji menguji bahan berasid, berakali dan neutral menggunakan bahan penguji selain kertas litmus. Yang kedua, ada cikgu belum lagi. Antaranya seperti ekstrak kunyit, ekstrak kubis, ekstrak kubis ungu dan ekstrak bunga raya. Okey, yang kedua menjelaskan melalui contoh kegunaan bahan berasid, berakali dan neutral dalam kehidupan seharian kita. Okey. Dan yang ketiga, menghasilkan kraf majika secara kreatif dan inovatif dengan mengenal pasti bahan berasid, berakali serta neutral menggunakan bahan penguji semula jadi. Kraft magica. Baiklah cikgu, kita tak sabar-sabar nak belajar apa ni pembelajaran kita hari ini. Tapi sebelum itu cikgu, kita berehat dahulu, kembali selepas ini di Mahir Didik TV KPM. Kembang mekar bunga di sini. Adakah ia untuk dikaji? Bunga dipetik dari taman. Ya, betul. Ia penguji bahan. Jalan ke taman melalui terusan. Mari cikgu lakukan penyiasatan. Belum lagi. Belum lagi cikgu? Sebab kita cuba imbas balik Mohsin. Tadi masalah dalam sketsa tiada kertas litmus. Okey. Jadi agak-agaknya apa bahan penguji yang Mak Tih cakap tu yang boleh menggantikan kertas litmus? Itulah yang kita nak buat cikgu kan? Ya, apa dia? Apa dia kita sebenarnya? Ada bunga cikgu. Ya, agak-agaknya apa? Agak-agaknya? Ya.
Kita nak tentukan, cikgu. Bahan penguji lain tu selain dari kertas litmus. Tengok di sekeliling kita ada berbunga, ada kekunyit. Kekunyit. Kekunyit berbunga, ada kunyit, ada kobis ungu. Kobis ungu. Aha. Dan ada halia. Betul ke cikgu? Bukan halia ke cikgu? Kunyit. Kunyit. Dah nampak sangat jarang ke dapur cikgu. Ya, tak apa. Nanti kita belajar lagi masuk ke dapur ya. Jadi bahan-bahan semula jadi inilah yang boleh menjadi penunjuk atau indikator. Jadi Mohsin, jadi hari ini kita akan fokuskan kepada uji kaji menguji sifat bahan berasid, beralkali dan neutral menggunakan penunjuk semula jadi ini. Inilah bahan-bahan semula jadinya, cikgu. Tapi kita tak bolehlah ambil bahan pop-pop celup macam tak tu. Jadilah, tak boleh. Cikgu. Ada tak, caranya, ada betul. Ada caranya. Jadi kita perlu bahan-bahan ini disediakan dalam bentuk larutan atau kita panggil sebagai ekstrak. Jadi kena saksi video dia macam mana penggunaan penyediaan ekstrak-ekstrak ini. Kita saksikan. Jom kita saksikan. Ya, itulah dia tadi, cikgu, abstrak yang akan kita gunakan sebagai indikator untuk menentukan yang mana asid, yang mana alkali dan yang mana neutral. Okey, baik. Jadi tadi dah tunjuk cara penyediaan ekstrak kan. Di depan kita, di bawah ni pun ada tersedia ekstrak-ekstrak bunga raya, ekstrak kunyit, ekstrak bunga telang dan juga ekstrak kobis ungu. Jadi dalam proses tadi ada pendidihan dia panaskan sebab untuk cepat lagi kita mengeluarkan warna daripada bunga dan juga bunga-bungalah dan kobis ungu tadi. Tetapi kalau di rumah anak-anak nak rendam dalam air panas pun boleh. Tetapi dia lambatlah sikit. Dan lagi satu, cikgu, kalau nak rendam dengan air panas, sebabkan kita menggunakan dapur, cikgu, ada api, elok sekiranya ada pengawasan ibu dan ayah. Ataupun orang yang lebih dewasa, cikgu, kan? Untuk kendalikan bersama-sama. Sebab apa kita tidak mahu terjadi sebarang orang kata kecederaan ataupun kemalangan. Okey, betul. Sentiasa berhati-hati. Jom, cikgu. Okey, baik. Jadi tadi dalam video tu tak ditunjukkan cara menyediakan ekstrak kunyit. Okey, tetapi mudah saja kita ambil kunyit serbuk dan kita campurlah dengan air suling. Okey. Okey, baik. Jadi inilah dia ekstrak kunyit yang kita nak uji. Jadi sekarang kita nak uji bahan sama ada dia apa perubahan yang berlaku jika kita menggunakan kita guna bahan beralkali. Okey, ini ialah larutan soda bikarbonat. Soda bikarbonat. Okey. Yang kedua, kita guna ialah cuka. Bau kuat kan? Cikgu, kalau macam cuka tu kita boleh dapatlah, cikgu, kan? Kalau soda bikarbonat ni macam mana, cikgu? Ada, macam sebut penaik buat kek tu je. Nama dia macam susah-susah kan. Dah siap ekstrak kunyit, bancuh-bancuh macam susu baby. Okey. So kita titiskan je. Okey. Tadi cuka, kita letak larutan kunyit ni, tiada perubahan. Betul. Okey, ini tadi ialah, cuka. Ini cuka, yang ini soda bikarbonat. Jadi tengok,
dia apa dia dah mula nak bertukar warna. Okay. Ini cikgu boleh angkat sikit cikgu. Tunjukkan okay, dekat murid-murid di rumah. Okey. Mereka untuk macam nampak tak nampak nampak tak nampak. Ini ya. Jadi untuk soda bikarbonat ni dia dah bertukar menjadi kemerahan sikit. Yalah cikgu. Warna dia lain. Ya, dia dah bertukar sikit. Tapi untuk cuka dia masih kekal sama. Menjadi kuning. Okey. Baik. Jadi Mohsin, jadi ini larutan soda bikarbonat dia adalah bahan beralkali manakala cuka ialah beresid. Baik, Mohsin. Sekarang kita uji gunakan ekstrak bunga raya pula. Nampak yang warna merah ni kan? Ya. Ini Mohsin boleh buatlah. Okey, kalau tadi cikgu dah buat, sekarang saya buatlah cikgu. Okey, baik. Okay. Cuba Mohsin letakkan. Okey, masukkan ekstrak bunga raya ni ke dalam larutan pertama ialah larutan soda bikarbonat. Soda bikarbonat. Okay. Ini adalah masukkan ekstrak bunga raya. Bunga raya. Buka dulu. Ha, tergopoh-gapoh cikgu. Kita anggaran 20 ml lah kalau macam ni. Okey. Lagi cikgu? Lagi. Oh, cikgu macam cikgu. Apa pemerhatian dia murid-murid? Dia berubah menjadi warna hijau. Warna hijau. Saya boleh kacau juga? Boleh. Kacau sikit supaya dia sebati. Okey, baik. Ini boleh buat magic ni cikgu. Jadi bahan ni untuk ekstrak bunga raya, jadi larutan bertukar menjadi warna hijau, ia menunjukkan bahawa soda bikarbonat ini ialah bahan beresid. Bahan beresid. Bukan. Bahan beralkali. Okey, apa kata Mohsin cuba pada cuka? Cuka pula. Okey, tuang. Okey. Ada perubahan tak Mohsin? Dia kekal merah. Okay. Sebab ekstrak bunga raya ni kita pakai bunga raya merah lah. Jadi dia kekal. Ini menunjukkan cuka adalah bahan beresid. Okey, ekstrak kunyit sudah, ekstrak bunga raya sudah. Apa kata kita uji pula menggunakan penunjuk ekstrak kobis ungu. Jadi di sini kita tak payah berebutlah Mohsin. Cikgu ada cikgu punya. Yeah. Saya pun ada saya punya. Betul. Jadi kita ketepikan dululah yang ni. Boleh. Kita angkat. Okey, jadi di sini. Okey, baik. Kita ada soda bikarbonat, kita ada lemon, kita ada aisoling, lagi kita ada apa? Kita ada kapur sirih. Dan kapur sirih. Baik, kita masukkan, titiskan. Jadi kita masukkan lebih kurang 20 ml lah. Itu cikgu masukkan dalam kapur sirih dulu kan? Campur saja dalam kapur sirih. Jadi kita perhatikan. Wow, cantiknya. Kapur sirih. Warna. Bertukar warna. Warna hijau cikgu. Ya. Cuka. Okey. Dia kekal warna merah. Cuka, saya buat cuka ya cikgu. Okey. Boleh Mohsin? Boleh. Boleh. Tak ada perubahan? Tak ada perubahan. Okey. Dia ada sebab ungu ke merah. Iyalah cikgu. Ungu ke merah ada perubahan. Okey, air suling. Air suling. Air suling barulah tak ada. Kan? Okey. Sama sahaja. Ya, baik. Sekarang lemon. Air lemon. Okey. Lemon? Macam sedaplah pula. Betul cikgu. Rasa macam nak minum je cikgu. Macam sirap dah jadi. Dah bau-bau lemon kan. Okey, baik. Dah bertukar menjadi merah. Apa kata dengan apa dia? Soda bikarbonat. Rainbow. Okey. Cantik cikgu warna dia. Ya. Sekarang cuba Mohsin. Kita susunlah Mohsin. Yang hijau-hijau, yang merah-merah. Tapi bawalah dengan penutup label dia sekali. Betul, nanti dia tukar cikgu kan? Okey. Okey, baik. Okey, baik. Mohsin tengok. Tadi larutan ekstrak kobis ungu warna ungu lah. Betul. Jadi yang bahan yang menukarkan larutan kobis menjadi hijau merupakan bahan beralkali. Iaitu soda bikarbonat dan juga air kapur sirih. Okey. Manakala
Air suling ialah bahan neutral. Jadi tidak ada apa-apa perubahan. Betul. Manakala lemon dan cuka, dia bertukar menjadi warna merah. Merah menunjukkan kedua-dua bahan ini adalah bahan beralkali. Betul juga. Beresil. Tak fokus dalam kelas ni. Cikgu, kita lupa. Kita punya semangat tu, cikgu. Semangat kena buatlah rasanya. Boleh cikgu sekali ya? Satu, dua, tiga. Bom bom bom. Cik cik cik. Bom bom. Baru dah lebih fokus cikgu. Fokus. Okey, baik. Murid-murid, jadi kita lihat jadual pemerhatian ini melalui slide lah perubahan. Okey. Jadi tengok, kita ada bahan berasid beralkali. Untuk ekstrak kunyit, dia warna kuning kekal. Betul. Manakala warna kuning itu bertukar menjadi merah ke perak. Okey, boleh tak Musin baca yang kobis ungu? Okey, untuk kobis ungu, bahan berasid bertukar menjadi warna merah, cikgu. Betul. Bila diuji dengan yang berakali pula, warna bertukar jadi warna biru dan juga warna hijau. Okey. Baik. Sementara untuk yang ekstrak bunga raya, bunga raya pula kekal warna merah. Untuk yang berasid, manakala dan yang berakali dia bertukar menjadi warna yang cikgu pakai. Warna hijau. Saya tengok sebab ada banyak bunga dia bertema. Warna hijau. Okey. Jadi baik, murid-murid, kita nak memahirkan diri kita lagi dengan pengetahuan. Jadi tadi kita menguji menggunakan ekstrak kunyit, kan? Jadi dia menukarkan, kalau bahan berakali dia menukarkan menjadi warna merah. Merah. Jadi kita akan buat craft magica. Itu yang tadi cikgu kata magica tadi tu. Magica bom-bom. Magica. Okey, tapi kita saksikan dulu video ini. Cikgu boleh ganti saya lah cikgu. Kita saksikan video ini. Oh, saya ambil kerja Musin kan ya. Jom kita saksikan. Okey. Itu dia tadi cikgu, perkongsian daripada murid-murid di rumah. Baiklah cikgu, tadi murid-murid dah tunjuk, kita dekat sini pula kita nak buat cikgu. Kita pun nak tunjuk kepakaran sini. Betul. Kita. Sendi kita. Okey, baik. Jadi aktiviti ini sebenarnya, Musin, kita mengaplikasikan ilmu pengetahuan tentang penunjuk menggunakan ekstrak kunyit. Jadi tadi kan penyediaan ekstrak kunyit. Jadi kita dah uji dan kita dah kena pasti bahawa bahan yang berakali akan mengubahkan warna kuning ke merah. Jadi kita kita nak buat corak-corak keras ini. Ini warna kuning sebab kita dah lumurkan dengan ekstrak kunyit tadi kan cikgu. Betul. Jadi makna kita ambil ekstrak kunyit ini, kita gunakan tisu atau kapas, kita lumurkan dan biarkan ia kering seketika. Betul. Jadi apa lagi? Mari jom. Jadi kita okey, kita boleh guna lidi atau kalau ada berus-beruslah. Kita boleh gunakan putik kapas. Musin pula ambil. Boleh saya ambil ya. Larutan yang kita akan gunakan ialah larutan saya gunakan larutan soda bikarbonat. Musin guna larutan air kapur. Air kapur ya, sebab dua-dua bersifat alkali. Boleh kita mulakan? Okey. Saya nak buat corak mudah-mudah ajalah Musin. Saya cubalah. Okey. Saya nak tengok perubahan dia. Ada tak Musin? Ada cikgu, ada. Ada. Seronok cikgu. Dah seronok. Nampak perubahan dia. Kan. Jadi ini murid-murid tadi kita nampak bahawa
Bahawa sambil-sambil kita nak buat ni kan. Sebab apa dia ekstrak kunyit ni dia menukarkan bahan-bahan berakali kepada warna merah. Saya nak tulis apa? Oh, cikgu tulis saja, cikgu. Boleh nak tulis ke? Ikut kreativiti masing-masing lah, cikgu kan. Okey. Oh, nak buat mahir lah. Slot mahir kan? Cikgu tulis mahir. Cikgu tulis mahir, tapi, saya tulis. Tapi dia kembang sangat kan, boleh tukar yang lain. Kita boleh guna yang apa ni? Lady ni juga cikgu kan? Boleh, jadi apa halus dia? Haluslah. Haluslah. Oh, mahir dah jadi. Seronoknya cikgu. Aktiviti-aktiviti macam ni kalau orang kata apa dalam semasa PDPR ni elok sekiranya kita buat aktiviti dengan keluarga sambil cikgu kan. Belajar tajuk asid, tajuk alkali, boleh buat craft. Okey cikgu, saya dah siap. Dah siap dah. Apa mesti buat tu? Wow! Saya cuba buat bunga cikgu. Nampak seninya lebih halus dari saya. Okey cikgu, saya dah siap. Saya nak tunjukkan dekat murid-murid di rumah. Ha, inilah dia hasil saya cikgu. Saya buat bunga cikgu. Oh ya. Saya buat mahir tapi. Faham cikgu, selagi kita boleh baca, maksudnya berjayalah tu cikgu. Okey, berjayalah. Tapi saya percaya di luar sana kan murid-murid lagi ada idea kan. Apa dia untuk membuat corak-corak yang lebih menarik. Betul tak? Contohnya yang inilah saya buat, murid saya dia buat apa dia bentuk bear. Beruang. Beruang. Pegang. Tapi dalam dia tu dia menggunakan apa dia air sabun sebenarnya. Okey, yang ni pula ada Didik TV KPM Mahir. Okey. Jadi di sini selain daripada kita menghasilkan craft, kita juga mengaplikasikan ilmu iaitu ekstrak kunyit itu dia merubahkan warna bahan alkali kepada warna merah. Kalau yang asid? Ya cikgu. Kalau yang asid kita akan tahu selepas ini sebab apa cikgu? Sebab kita nak berehat seketika. Okay. Kembali selepas ini di Mahir Didik TV KPM. Sifat kimia bahan ada pelbagai. Bahan berasid, masam juga perit. Bahan alkali, pahit juga licin. Natural manis tawa masin. Sifatlah boleh dikenal pasti. Sifatlah boleh dikenal pasti. Guna litmus dan penguji alami. Masuk! Kita menari, Nego. Jadi sebenarnya nyanyi bukan sebarang nyanyi. Ada pengajaran dia juga, Cikgu. Nyanyi kita mengimbas balik atau mengingat balik apa yang kita belajar tentang bahan asid, alkali dan neutral. Okey, jadi Mohsin, kalau kita guna kertas litmus, itu adalah penunjuk saintifik.
Okey. Jadi kita imbas balik apakah perubahan yang terdapat pada kertas litmus. Jadi kertas litmus ada dua, iaitu kertas litmus biru dan merah, cikgu. Okey, betul. Untuk bahan berasid, kertas litmus biru akan berubah menjadi warna merah. Manakala yang merah tiada perubahan. Bagi kertas bagi bahan apa dia? Beralkali. Apa dia? Warna biru tidak berubah. Manakala kertas litmus merah berubah menjadi warna biru. Betul. Jadi untuk bahan alkali tiada perubahan. Sama ada kertas litmus atau juga sama ada apa dia? Kertas litmus merah atau kertas litmus biru. Okey, seterusnya. Okey. Baik, kita juga boleh menguji sifat bahan dengan menggunakan derai rasa dan sentuhan. Jadi tadi dalam nyanyi pun kita dah sebut. Betul, cikgu. Okey, bahan berasid kebanyakannya rasa masam dan perih. Okey, untuk bahan alkali rasa pahit dan bila disentuh dia licin. Okey, baik. Jadi bahan neutral dia pelbagai rasa, iaitu tawar, masin dan juga manis, cikgu. Pandailah musin. Jadi sekarang kita nak tengok contoh-contoh bahan. Jadi seterusnya kita saksikanlah. Oh bukan, rupanya penguji semula jadi yang kita buat tadi. Kita boleh menggunakan penguji semula jadi, iaitu menggunakan ekstrak kunyit, ekstrak kubis ungu dan ekstrak bunga raya. Yang warna merah tadi kan, kita ada warna kuning, warna ungu dan juga warna merah tadi. Okey. Barulah kita akan meninjau contoh-contoh bahan yang berasid. Apa dia bahan berasid? Ada asam jawa, limau nipis dan juga cuka. Betul. Okey, untuk yang berakali pula tadi kapur sirih, sabun dan juga cecair peluntur, cikgu. Okey, manakala untuk bahan neutral pula ialah seperti air gula, air garam dan minyak masak. Okey, sebenarnya murid-murid sebelum kita buat dengan topik penunjuk semula jadi ni, mereka dah buat dengan kertas litmus, dah uji guna derai rasa dan juga sentuhan. Okey. Tapi rasa dan sentuhan tu bukan cara saintifik lah. Okey. Baik, cikgu. Wah, pokok apa ni, Musin? Ada pokok, cikgu. Ada pokok pula kat sini. Saya nak tahu pokok apa ni, cikgu? Inilah dinamakan sebagai pokok asid alkali dan neutral. Jadi di sini pelajar boleh menterjemahkan pengetahuan tadi tentang tajuk ini dalam bentuk kraf jugalah. Tapi ini macam lebih banyaklah kita ada contoh-contoh, Musin. Faham. Okay. Menarik, cikgu, sebab apa? Bukan sahaja mereka belajar, tapi mereka juga boleh berseronok dalam melakukan pelajaran. Betul tak, cikgu? Ya. Sebab sains ni bukan kita belajar macam baca buku, menghafal saja. Tak seronok, bukan, cikgu, kan? Kita ada aktiviti dan apa? Kita ada reka cipta. Uji kaji. Boleh menterjemahkan maklumat dalam bentuk lain. Okey, kalau kita tengok di sini, ya, cikgu. Pokok asid ni diperbuat daripada bahan-bahan terpakai. Betul, saya nampak. Ini hadiah apa saya dapat buah tu, jambang buahkan dengan bunga. Daripada buang elok kita gunakan, cikgu, guna kan? Guna semula. Okey, kemudian ini kotak. Boleh ambil je kotak yang terpakai. Potonglah ikut kreativiti sendiri. Okay. Dan kita boleh jadikan sebagai alat tulis. Bekas tempat alat tulis. Kita letak alat tulis. Ya. Dan di samping itu yang penting, kita dah apa dia? Menterjemahkan ilmu tu. Tengok yang bahan-bahan di sini. Ini bahan-bahan alkali. Kan macam apple, orange, kan? Air bicarbonat. Okey, kemudian yang neutral pula macam minyak masak. Apa lagi? Ada air, ada garam, ada butter, mentega. Mentega. Okey, manakala untuk alkali pula, yang tadilah soda bikarbonat, ada badam, ada bahan pencuci dan juga
bahan pelun, peluntur. Tengok, jadi kita bolehlah membina apa-apa saja kraft yang boleh kita mengaplikasikan ilmu yang telah kita belajar. Baik, cikgu, saya dengar ada video cikgu ya. Ya, sebab kita bahan-bahan ini, sifat-sifat yang bahan kimia ni, dia apa dia banyak kegunaan dalam kehidupan seharian kita. Betul. Jadi? Jadi, jom. Jom. Sama-sama kita saksikan. Betul, okey. Tadi Mama guna peluntur kan? Betul. Guna peluntur ini tadi. Tapi licik. Dah masuk dengan masa licik. Hei, Sao. Mama boleh lumurkan dengan asam dia. Terima kasih, anakku. Sama-sama. Wah, sudah hilang licinnya. Anak-anakku. Terus gigi, nak terus gigi. Adik, kenapa tak pakai bagi? Ubat giginya. Gunalah. Wah, terima kasih. Sama-sama. Lemak tanah berasid. Papa, jangan risau. Gunalah kapur pertanian. Oh, good. Berkebun. Jaya. Puan, mengapa menyental dengan begitu teruk sekali? Lihatlah kotoran degil ini. Susah nak hilangkan. Masalah kotoran degil? Ha, gunalah sabun cuci Mek Moksu. Mek Moksu? Wah, bagus. Saya cuba. Terima kasih. Wah! Wow! Sabun cuci Mek Moksu. Molek guna selalu. Bom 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 bom. Cigi cigi cigi. Bom bom. Bom dah habis kotorannya. Bom bom ya. Cimek mesu cikgu saya semua. Cimek mesu pun tak apa lah. Asal ada sabunnya. Ada sabunnya jadilah. Jadilah. Jadi sebenarnya apa gunanya sabun ni? Okey. Sabun sebenarnya dia mempunyai sifat alkali. Alkali. Jadi salah satu sifat alkali ialah dia menghakis. Jadi dia dapat menghilangkan kotoran. Bukan saja serbuk pencuci, ada juga pencuci pinggan, apa dia cecair pencuci tangan. Tak adalah kita nak menyental macam cikgu santai. Macam iklan tadi. Baik. Yang video pula tadi, kegunaan-kegunaan yang boleh digunakan di rumah. Contohnya kalau kita pakai peluntur tu kan, biasanya tangan kita akan merasa licin. Jadi penyelesaiannya kita sapulah dengan asam jawa. Jadi dia menjadi neutral dan hilanglah licin dia. Okey, kemudian untuk apa dia? Ubat gigi. Mengapa kita menggunakan ubat gigi apabila kita menggosok gigi? Sebab ubat gigi dia bersifat alkali. Biasanya apabila kita makan akan ada tindakan bakteria yang merembeskan, mengeluarkan enzim yang bersifat asid. Jadi bila menggunakan ubat gigi yang bersifat alkali, kita akan menjadi neutral. Okey, dalam bidang pertanian pula, kita gunakan kapur pertanian. Kapur ini pun bersifat alkali. Okey. Jadi biasanya kalau tanah baru kan, tanah baru dia berasid, makna pH dia ni rendah. Biasanya dalam 4 macam tu. Jadi kalau untuk elok tanaman, dia pH dia adalah macam 5.5 macam tu. Jadi bila kita tabur kapur pertanian, maka dia dapat menetralkan tanah. Tadi gigitan tebuan. Rupanya yang sengat dia kan, gigitan tebuan tu dia bersifat alkali.
Jadi kalau kena sengat tu, sebelum kita bawa ke doktor, kita boleh sapu dulu cuka. Jadi asid alkali dia akan neutral. Neutralkan. Jadi itu adalah rawatan awal lah. Mesti jumpa doktor juga lepas tu. Betul. Okey, cikgu. Rumusannya kita di depan kita ni lah. Banyak kegunaan dalam perindustrian, pertanian, perubatan, contohnya kan. Macam vitamin C ni, okey, ada asid ascorbic lah. Dia asid ni banyak kan. Dia maknanya digunakan dalam pembuatan vitamin. Cikgu, saya rasa saya macam perlukan vitamin tu lah, cikgu. Saya nak pergi makan kejap. Boleh tak kita berehat seketika? Boleh. Saya ambil vitamin, cikgu. Okey, silakan. Kejap lagi saya datang balik, cikgu. Okey. Kita berehat seketika. Jangan ke mana-mana. Cikgu, saya minta izin, cikgu. Saya nak pergi makan ubat. Kita bertemu kembali dalam Mahir Didik TV KPM bersama saya, Cikgu Su. Ya, masih di sini. Masih di sini, bersemangat. Ya. Itu yang kita mahukan. Okey, cikgu. Apa yang kita belajar, cikgu, daripada mula sampailah sekarang tadi, cikgu? Rasa banyak juga, kan? Betul, kita buat aktiviti. Terutamanya, kita menguji bahan berasid, beralkali dan neutral menggunakan penunjuk semula jadi. Jadi kita tadi guna ekstrak kunyit, kita guna ekstrak kobis ungu. Kita guna ekstrak bunga raya, tapi sebenarnya ada lagi satu penunjuk ni ekstra lah, tambahan, iaitu ekstrak bunga telang. Jadi nanti kita tengok apa yang kita nak buat dengan ekstrak bunga telang. Jadi Mohsin, sebenarnya kan, apa kebaikannya penunjuk yang kita gunakan? Kebaikannya? Ya. Kita boleh membezakan, cikgu. Yang mana satu bersifat asid, bersifat alkali dan juga bersifat neutral, betul, cikgu. Betullah, Mohsin. Jadi, dia boleh berfungsi sebagai penunjuk semula jadi. Okey. Lagipun, Mohsin, bahan-bahan ni dia alami. Dia ada di persekitaran kita, mudah diperolehi, mudah dan selamat. Itu yang paling penting. Selamat. Macam kobis ungu ni memang kita makan, kan? Betul. Bunga telang memang kita boleh buat ulam, kita boleh buat nasi kerabu, boleh kita buat jus. Okey, kunyit memanglah. Minta izin mak dululah. Minta izin mak, ya. Okey, jadi bahan-bahan ini pun mempunyai antioksidan yang bagus. Jadi maknanya daripada ilmu-ilmu kita belajar, kita dah terapkan dan kita telah jalankan craft. Betul tak? Betul, cikgu. Masih ingat tak apa yang kita buat tadi? Craft, cikgu, eh? Ya. Craft tadi yang kita buat pokok tu ke, cikgu? Yang ada pokok tu ke? Pokok ada juga yang kita buat pokok asid, alkali dan neutral. Yang tadi yang Mohsin cikgu, yang kita lukis-lukis tu. Yang kita gunakan pinggan. Magica. Jadi macam mana ilmu kita tu kita terjemahkan dalam bentuk kraft. Jadi bukan saja belajar sains, tetapi kita juga boleh berseronok. Menjalankan senilah kesenian. Okey. Baik. Jadi, maknanya bahan, jangan lupa bahan berasid, beralkali dan neutral ni sangat banyak kegunaannya dalam kehidupan kita seharian. Betul. Bukan sekadar digunakan untuk memasak ataupun membasuh, tapi kita boleh gunakan untuk aktiviti-aktiviti seni, cikgu, kan? Tadi, betul. Macam tadi yang kita buat tu.
macam apa dia? Sifat kimia bahan ni banyak digunakan dalam bidang perindustrian, pertanian, betul, perubatan, menghasilkan produk-produk makanan, kan? Contohnya lah, kalau kita makan jeruk kan? Masam. Masam, dia berasid sebab ada cuka apa semua, betul, kan? Ha. Jadi cuka itu sendiri pun diperbuat daripada satu jenis asid yang nama asid acetik. Okay. Itu dia, okay. Dah macam-macam yang kita belajar. Betul. Dan yang macam-macam juga ialah kita lakukan hari ini. Tapi cikgu masih macam perhatikan ada lagi satu yang kita tak buat lagi ni cikgu. Tak buat. Ini bonus. Itu yang seronoknya, kita ada aktiviti bonus hari ini. Sebab ini pun sebenarnya kadang-kadang kita pergi ke restoran atau kedai makan, kita ada antara menunya adalah jus bunga telang. Jus bunga telang. Mosin pernah minum tak? Tak pernah lah cikgu. Tak pernah. Jadi lepas ni, kali pertama kita saya nak cuba ni. Oh, okey. Satu pengalaman baru. Okey. Okey. Okey cikgu, kita nak lakukan. Tapi itu sahaja. Mungkin kat rumah, murid-murid kat rumah pun boleh lakukan. Baiklah cikgu, jom kita lakukan. Sehingga kita berjumpa lagi dalam Mahir Didik TV KPM. Bye-bye. Sampai jumpa lagi. Okey. Jom cikgu. Jom. Apa yang kita akan lakukan ni? Mula-mula kita masukkan lemon. Jus lemon. Okay. Masukkan jus lemon dulu di bawah tu. Okey, jus lemon ni sifat dia apa? Masam cikgu. Masam sifat dia ialah sifat asid. Baik. Seterusnya? Saya habiskan boleh cikgu? Boleh. Biar masam sikit. Okey. Kita ada leci. Leci ni dia apa dia? Dia tin kan, dia letak air gula lah. So gula ni dia bersifat natural. Okey, sifat natural. Saya ambil. Saya nak buat hiasan lah. Boleh cikgu. Kita letak daun pudina. Okey. Sebab saya cuka leci, saya suka letak banyak boleh cikgu. Okey. Dan kita akan letak ais. Saya ambil dulu ya mesin. Boleh cikgu, silakan. Wah, nampak sedap ni cikgu. Wow. Kita dah banyak bercakap, banyak bersembang ni cikgu. Lepas kena ni. Kena pula air apa cikgu? Air bunga telang. Bunga telang. Telang apa ini? Telang berlemon. Telang. Telang. Kena pula air ni. Penyepit saya kecil lah, Wasil. Mungkin cikgu boleh guna penyepit saya cikgu. Ya, okey tak apa. Saya boleh berusaha mengambilnya. Okey. Lari-lari. Sedap ni cikgu. Okay, saya pun dah tak sabar. Okey, baik. Jadi ini sekarang yang magicnya. Okey. Ada magic juga cikgu. Ini yang kita belajar tadi. Okey, baik. Tengok magicnya. Tengok. Ekstrak telang dia warna apa? Warna biru cikgu. Tapi dia berubah sebab kita ada lemon. So lemon asid dia bertukar menjadi warna. Okey, itu dia. Saya tak sabar nak minum ni. Bye bye. Bye bye. Hiasan sikit. Didik TV KPM.